Kes harian baharu COVID-19 masih mencatatkan jumlah kes baharu tertinggi hari ini. Dan untuk kedua-dua berturut-turut, kes mencecah 5,728 kes. Ia menjadikan jumlah keseluruhan kes di negara ini meningkat kepada 209,661 kes. Kes sembuh pula 3,805 menjadikan kumulatifnya 161,527. 13 kematian turut dilaporkan menjadikan jumlah korban terkini sebanyak 746 kematian. Berikut adalah data terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri.